Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar anak-anak murid, muallim yang dikasihi sekalian? Diharap semuanya dalam keadaan sihat-sihat selalu. Hari ini kita akan mempelajari subjek akidah. Diharap semua pelajar-pelajar berada dalam keadaan bersedia untuk menerima ilmu pada hari ini. Hari ini kita akan mempelajari satu tajuk yang menarik, iaitu nama Allah Al-Adlu. Al-Adlu yang bermaksud Allah yang Maha Adil. Allah yang Maha Adil. Sebelum kita meneruskan pelajaran kita, mari sama-sama kita melihat video yang telah muallim sediakan. Alhamdulillah. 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 Bagaimana dengan video tadi? Best tak? Apa yang kita dapat fahami dan pelajari daripada video tersebut adalah setiap kejadian yang berlaku di dalam dunia ini menunjukkan keadilan Allah. Allah tidak berlaku zalim. Pasti ada hikmah di sebalik setiap sesuatu yang berlaku. Seperti yang kita lihat tadi di dalam video, orang tersebut, pemuda tersebut berasa marah kerana keretanya mati sebelum dia dapat parking di tempat parking yang sepatutnya. Kan? Dalam keadaan dia marah, dia tidak tahu apa hikmah yang sebenar, kan? Dan selepas batu terjatuh ke atas tempat parking tersebut, barulah dia terasa bersyukur. Oh, ada hikmah rupanya daripada kejadian tersebut. Kereta dia tak boleh bergerak tu kan. Ada hikmah, menunjukkan Allah sentiasa sangat adil untuk setiap hamba-hambanya. Okey, ada pula soalan, muallim, adakah Allah akan terus membiarkan manusia melakukan kezaliman? Agak-agak kita kan, Allah akan biar ke orang-orang yang zalim ni melakukan kezaliman, melakukan kejahatan? Allah akan biar ke? Kita kena ingat, Allah tidak akan pernah lupa segala perbuatan yang manusia lakukan. Malah Allah memberi peluang pada manusia untuk menyesal dan bertaubat di atas segala dosa yang mereka lakukan. Kalau mereka berterusan melakukan kejahatan dan kezaliman itu, nanti di akhirat Allah akan membalas semua kejahatan mereka yang pernah mereka lakukan di dunia ini. Bukankah Allah tu adil? Maha adil kan? Jadi kita sebagai orang yang beriman, sebagai orang Islam, kita wajib percaya yang Allah itu bersifat dengan Al-Adlu, iaitu Allah yang sangat-sangat adil, Allah yang Maha Adil. Keadilan Allah dapat dilihat melalui semua kejadian yang berlaku di muka bumi. Kita rungkaikan satu persatu. Yang pertama, kejadian manusia. Tengok kejadian manusia cantik kan? Mata berada di atas, kaki berada di bawah. Allah meletakkan mata pada muka, bukannya di tapak kaki kan, supaya kita dapat melihat pemandangan di hadapan. Bayangkan ya, seandainya mata berada di kaki, tengok dalam gambar ni, kalau mata berada di kaki, adakah kita akan dapat melihat kan? Sewaktu kita melalui air ataupun melalui semak, mesti tak nampak kan? Sebab tu mata diletakkan di atas, Allah letakkan kaki di bawah.
Semuanya Allah cipta dengan baik. Allah itu sangat-sangat adil. Yang seterusnya, Allah juga maha adil dalam menciptakan haiwan. Awak nampak, awak rasa-rasa gajah boleh terbang ke tak? Pastinya tak boleh terbang. Sebab apa? Apa hikmah gajah tak boleh terbang? Cuba kita bayangkan, apa ya yang akan berlaku kalau gajah boleh terbang? Tengok tu gajah dalam gambar ni, dia nak pijak dah tu kereta tu kan. Kalau dia pijak, hancur kereta. Bayangkan kalau gajah ni boleh terbang. Dia terbang, dia hinggap di atas rumah, hancur kan rumah tu kan. Antara hikmah gajah tidak boleh terbang. Allah telah sangat-sangat adil dalam menciptakan seekor gajah. Yang seterusnya, Allah juga sangat-sangat adil dalam menciptakan tumbuh-tumbuhan. Kalau kita dapat melihat tu, akar terletak di dalam tanah untuk menyerap air, manakala daun pula terletak di atas, di batang atau di daun, di dahan, untuk menyerap cahaya matahari. Jadi penciptaan daun di atas supaya dia dapat mencari matahari, dan akar berada di bawah untuk mencari air. Bagus kan ciptaan Allah untuk tumbuh-tumbuhan. Okey. Allah juga adil dalam menciptakan iklim. Ada beberapa iklim di dalam dunia ni kan. Okey. Kita di Malaysia, kita mengalami iklim khatulistiwa yang sangat-sangat sesuai untuk segala kehidupan yang berada di Malaysia. Haiwan-haiwan di Malaysia, tumbuh-tumbuhan di Malaysia sangat sesuai dengan iklim khatulistiwa. Ada juga iklim panas kan. Tempat lain ada iklim panas, ada iklim sejuk. Sesuai lah dengan keadaan haiwan-haiwan yang berada di sana. Allah tidak pernah zalim dalam menciptakan iklim juga. Dan seterusnya, Allah sangat-sangat adil dalam menciptakan hukum dan peraturan. Islam ni Allah dah ciptakan adil untuk semua. Contohnya, hanya orang kaya diwajibkan untuk membayar zakat. Orang miskin diberi hak untuk menerima zakat. Sangat adil betul peraturan yang Allah ciptakan. Begitulah di antara contoh-contoh yang Muallim dapat huraikan di dalam video kali ini. Menunjukkan keadilan Allah terhadap semua makhluk-makhluknya. Setiap sesuatu kejadian pasti ada sebab dan musababnya. Itu saja pelajaran untuk kita pada hari ini. Jumpa lagi di masa akan datang dengan tajuk yang lain. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seorang petani, dia selesai bekerja di ladang, istirahat. Dia tidur di bawah sebuah pohon beringin. Di sebelah pohon beringin itu ada pohon labu. Dia berpikir, kalau saya lihat-lihat Tuhan nggak adil katanya. Masa pohon beringin pohonnya besar, buahnya kecil. Pohon labu pohonnya kecil, buahnya gede. Tuhan bukan arsitek ulung ini. Mestinya supaya enak dilihat, beringin yang pohonnya besar buahnya sebesar buah labu. Pohon labu yang pohonnya kecil buahnya kecil saja sebesar buah beringin. Tidak adil Tuhan. Baru dia selesai berpikir Tuhan tidak adil, jatuh sebutir buah beringin tepat menimpa hidungnya. Dia terkejut. Astagfirullahaladzim. Kalau begitu saya sadar katanya, Tuhan benar-benar adil. Coba kalau buah beringin segede buah labu, waduh, kayak apa muka saya ini?
Baru terbuka pandangan matanya setelah berhadapan dengan kenyataan. Baru keluar respek. Allah benar-benar adil. Padahal semenit yang lalu dia masih berkata, Tuhan bukan arsitek ulu. Tapi semenit kemudian setelah berhadapan dengan kenyataan yang real dia hadapi, oh, Allah benar-benar adil. Itulah kehidupan ini.